Baik bertemu kembali dalam persona SY, aserasi di hati saya ni terganggu sikit dengan Zahira punya pakaian ni macam princess Diana Spencer. So <laughs> awak akan jadi apa? Saya itulah, itulah, orang biasa je lah. <laughs> okay, yeah. Bila kita bercakap berkenaan dengan uh, sistem insurans pekerjaan juga, saya rasa ramai yang sebenarnya hanya mengetahui bila mencarum dengan perkeso, mereka hanya mengetahui untuk uh, cover ataupun mm -hmm. melindungi mereka daripada ilat, kemalangan, kecederaan. Tetapi mereka tidak tahu apabila mereka hilang pekerjaan, Perkeso juga boleh menanggung jika mereka mencarum sebab ada 0.2% daripada pihak majikan dan 0.2% lagi adalah daripada kita sebagai pekerja itu sendiri. Mungkinkah disebabkan ada dua entiti yang berbeza di bawah satu payung yang menyebabkan mereka tidak tahu dan bagaimana kalau mereka tidak mencarum SIP ini adakah mereka mendapat bantuan-bantuan lain melalui Belanjawan 2021? Okey, sebenarnya bila kita bercakap pasal Pekeso dan SIP, ramai masih confused. Ingat, ini adalah dua perkara yang berbeza. Dan ada juga yang mencarum hanya Pekeso tetapi tidak mencarum SIP. Jadi mm -hmm. sebenarnya adalah menjadi tanggungjawab majikan untuk memastikan pekerja tersebut didaftarkan dan dibayar caruman ke, di bawah Pekeso dan juga SIP. Kerana ada, uh, kita Pekeso tak nak ada satu pun rakyat Malaysia yang ketinggalan daripada jaminan keselamatan sosial ini. Memandangkan perkeso merupakan badan berkanun yang tidak berorientasi keuntungan, kadar caruman yang dikenakan adalah sangat rendah. Mm -hmm. Jadi berbanding dengan syarikat insurans komersial tu memang jauh bezalah. Mm -hmm. Dia punya kadar caruman, okey. Jadi di bawah melalui insentif penjana kejaya di bawah pelan mm -hmm. jana semula ekonomi negara, penjana, mm -hmm. bantuan yang disediakan tidak tidak terhad kepada hanya pencarum pekerja sahaja. Ianya boleh dimanfaatkan oleh semua golongan pencari kerja antaranya peluang pekerjaan yang disediakan untuk belia, untuk golongan penganggur yang berumur 40 tahun dan ke atas dan juga tidak terlupa juga orang kurang upaya. Okey. Bila insentif ini ditawarkan kepada majikan untuk mengambil pekerja baru daripada kategori tersebut, ramai ramai pekerja dapat diberi peluang pekerjaan untuk mengambil, apa untuk bekerja semula untuk kembali bekerja okey bukan itu sahaja di bawah penjana penjana kerjaya insentif latihan juga turut disediakan bagi majikan yang mengambil pekerja baru itu uh -huh. untuk kita meningkatkan lagi kemahiran pekerja tersebut untuk sebagai persediaan di tempat kerja baru. Uh -huh. Dan bukan itu saja. Uh -huh. Lagi satu adalah bantuan mobiliti. Bantuan yeah. mobiliti ini diberikan kepada pekerja yang terpaksa berpindah untuk menerima tawaran kerja baru tu. Contohnya sebagai contoh saya bagi kalau pekerja itu asalnya daripada Kuching Sarawak Kemudian dia mendapat tawaran pekerjaan di Kuala Lumpur. Okey, jarak antara Kuching dan juga Kuala Lumpur itu telah pun melebihi 100 km betul? Jadi pekerja ini layak menerima bayaran secara one off sebanyak RM1000. Jadi kalau perpindahan itu jaraknya kurang daripada 100 km ...pekerja itu layak menerima RM600. Hmm, sebenarnya. Sebenarnya. Ramai-ramai tak tahu ha, itu. Ya, tak betul. Tak ha. betul. Sementara Nelly menyentuh berkenaan dengan penjana kerjaya... ...atau inisiatif penjana kerjaya. Kalau saya boleh petik apa yang dinyatakan oleh... ...Yang Berhormat Menteri Keuangan. Inisiatif penjana kerjaya juga diteruskan... ...dengan beberapa penambahbaikan berjumlah RM2 bilion diperuntukkan. Dan perkataan penambahbaikan itu ramai yang ingin melihat juga. Penambahbaikan dari segi apa secara jelasnya? Adakah uh, bila Nelly menyebut tentang golongan OKU itu itu juga merupakan salah satu penambahbaikan yang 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 ingin ditekankan dalam uh, apa yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan sendiri. Okey, sebagai kesinambungan kejayaan Penjana Kejaya yang telah berjaya menempatkan hampir lebih 74,000 pekerja di tempat majikan baru sehingga 8 November, 2 bilion telah pun diperuntukkan untuk pelaksanaan Penjana Kejaya 2.0 di mana uh, bagi majikan yang mengambil pekerja Be, pekerja baru berumur 40 tahun dan ke bawah adalah layak untuk menerima insentif sebanyak 4 40% daripada gaji bulanan pekerja. Berbanding dengan penjana kerjaya sebelum ini, kita hanya tawarkan RM800 sahaja. Mm -hmm. Okay. Dan kadar ini meningkat kepada 60% bagi majikan yang menggajikan pekerja uh, dari golongan pekerja berumur 40 tahun dan ke atas serta golongan mudah terjejas. Golongan mudah terjejas ni termasuklah uh, golongan penganggur, golongan uh, yang kehilangan pekerjaan dan juga golongan OKU. Hmm. Dan bukan itu sahaja, kita juga uh, menyediakan kursus latihan yang telah ditingkatkan kadar kos maksimumnya sehingga RM7000 daripada RM4000 sebelum ini. Hmm, penambahan lagi RM3000. Ah uh, itu dia antara penambahbaikan yang dilakukan oleh pekeso terhadap mereka mencari pekerjaan kan. Okey, uh, mungkin dekat luar tu uh, ramai juga nak tahu uh, sebenarnya sektor mana yang paling tinggi permintaan untuk uh, pencarian pekerjaan ini. Mungkin mereka cuba untuk apply di My Future Jobs ke? Okey. Setakat ini antara sektor yang paling aktif dalam mencari pekerjaan baru ialah sektor manufacturing mm -hmm. okey manufacturing Pembuatan. peruncitan mm -hmm. uh, dan juga accommodation F&B okey mm -hmm. trend ini adalah selari dengan taburan kekosongan jawatan yang ditawarkan oleh majikan di dalam portal MyFutureJobs. jobs Mm -hmm. ah, itu dia jadi, jadi dia. maknanya siapa yang patutlah sekarang ni ini antara um, sektor yang terjejas uh, Betul. disebabkan pelaksanaan uh, PKP sejak 18 mm -hmm. Mac sebab 2020 sebab dalam tempoh PKP semua benda tak boleh dikatakan freeze ya? tak boleh bergerak ke sektor bergerak. kerajaan yang masih lagi berjalan kalau uh -huh. boleh saya kembali kepada Hidayah yang ada di dalam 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 talian di ketika ini sebab kita bercakap tentang My Future Jobs ini sebab Dakyah difahamkan sudah pun uh, menjalani pelbagai sesi temuduga sebelum ini dan akhirnya jumpa My Future Jobs dalam tempoh 5 ke ke 10 minit dapat panggilan dan sebagainya. Mungkin Hidayah boleh gambarkan kepada kami semua apa bezanya My Future Jobs ini yang membuatkan Hidayah rasa okay, inilah pilihan paling tepat yang pernah saya lakukan Hidayah. Okay, um, sebab uh, My Future Job ni dalam <laughs> dalam nama web My Future Job ni kita dapat tahu tau uh, contohnya kalau kita nak cari kerja area Selangor dia boleh spesifikkan lagi kita tulis Selangor pasal kita nak cari tempat kerja tu kat mana kat Ceras So, dekat situ kita berjaya cerah, kita terus dapat kerja kosong area ceras. So, my feature job ni dia sangatlah macam uh, detail. Uh, sangatlah detail. Contoh macam, kalau macam kita boleh tengok kat mana berapa lama diiklankan, kita boleh tahu berapa orang dah apply kerja tu. Uh, so, macam tu lah. Bagi saya, my feature job ni eh, sangatlah feature. Lepas tu, uh, respon daripada majikan pun sangatlah cepat. Mm hmm. Okey, hmm. jadi mungkin um, Hidayah juga ada pesanan-pesanan ataupun uh, ringkasannya kepada penonton-penonton di luar yang sedang mencari pekerjaan ini. Apa yang Hidayah boleh katakan kepada mereka di kala pandemik ini pendapatan tak ada, pendapatan berkurangan. Um, apa nasihat Hidayah sendiri kepada pencari pekerjaan? Okey, bagi semua yang sedang mencari kerja disebabkan PKP di vidi sebabkan pandemik ini jangan pernah berputus asa dalam mencari pekerjaan dan kena cepat dan kena cepat mengambil peluang yang ada ha, nampak je peluang tu kena cepat ambil dan dalam keadaan ekonomi kita sekarang ni kita tak boleh nak pilih kerja apa yang kita nak ada peluang kita ambil je Mm -hmm. Baik Hidayah, terima kasih Hidayah Itu adalah perkongsian Hidayah uh, Merupakan testimoni ataupun contoh yang berjaya Daripada apa yang uh, beliau gunakan platform-platform yang ada dalam Yang kita bincangkan Dan terima kasih lagi kepada Nur Hidayah uh, Kerana bersama kami secara dalam talian Walaupun kita jauh, kita tetap dekat di hati insyaAllah Serasi di hati Serasi di hati, <laughs> salah sebut lah pula <laughs> Baik, kembali balik kepada Nelly, Nelly Kalau kita mm -hmm. melihat kepada testimoni yang dikatakan oleh Hidayah Melalui My Future Jobs tu Kalau kita lihat ya Zaira macam-macam platform pekerjaan ada ada SPA9 oleh pihak kerajaan kita ada Job Malaysia dan kini ada My Future Jobs. Kadang-kadang ramai yang salah faham yang mungkin tak tahu pun ada platform itu untuk mencari pekerjaan kerana mungkin tertumpu kepada SPA9 saja saya Mungkin uh, Nelly boleh jelaskan perbezaan-perbezaan antara yang saya nyatakan tadi. Okey, sebenarnya ianya membawa motif yang sama iaitu yeah. untuk membantu golongan pencari kerja untuk untuk memohon pekerjaan untuk mm -hmm. mendapatkan ianya adalah satu platform pencari pekerjaan tetapi my future jobs adalah portal pekerjaan yang dikendalikan oleh pekeso mm -hmm. di mana ianya mempunyai enjin teknologi pemadanan yang canggih mm -hmm. ah. Ah, jadi bila kita sebut pasal um, kom, pe, kekeliruan pekerja ni antara jobs malaysia dan uh, pekeso ni memang itu adalah sering yang kita kata memang selalulah ada mm -hmm. orang kata bila kita kata Oh, Jaks Malaysia oh, yang Perkeso. Ada yang confused Perkeso dan Jaks Malaysia kan? Tapi sebenarnya ini adalah dikendalikan oleh dua entiti yang berbeza. Hmm, hmm. Okey, hmm. Uh, kalau kita lihat uh, pada uh, apa yang disediakan oleh Perkeso sendiri ada dinyatakan uh, satu laporan demografik di mana uh, dinyatakan bahawa kadar pengangkuran itu akan meningkat menjelang suku akhir tahun ini. Adakah Perkeso sebenarnya bersedia untuk uh, menampung mereka dengan uh, pendapatan dan juga pekerjaan ini uh, melalui bantuan dan juga program-program yang disediakan oleh Pekerjo sendiri. Okey, seperti yang kita tahu, banyak program-program yang kita dah poin a uh, perkenalkan kepada semua golongan pencari kerja termasuklah salah satunya yang paling main utama ialah penghimatan pekerjaanlah di mana semua bantuan yang kita sediakan termasuklah kaunseling kejaya, carian dan padanan pekerjaan, bengkel keboleh pasaran dan juga program latihan di mana ianya boleh membantu mempertingkatkan lagi keboleh pasaran seseorang individu tersebut. Mm -hmm. Dan kita ada juga penjana kejaya di mana banyak peluang pekerjaan yang disediakan oleh golongan-golongan belia, OKU dan uh, pencari kerja even umur 40 tahun dan ke atas. Mm -hmm. Dan juga nanti kalau untuk tahun 2021 kita akan laksanakan penjaya penjana kejaya 2.0 di mana mm -hmm. ini akan lebih menarik perhatian pekerja dan juga majikan hmm. untuk membuka lebih banyak peluang pekerjaan. Mhm. Hmm. Baik ni mungkin ada penonton kita yang mungkin kadang-kadang baru buka TV ke ataupun tak ada, tengah buat breakfast sebagainya kadang kadang terlepas apa yang kita cakapkan yang ini mungkin hmm. tak jelas ada beberapa fakta dan juga input yang kita dapat. mungkin uh, media sosial perkeso itu sebenarnya kat mana yang lebih mudah untuk kita dapatkan adakah input. melalui Facebook itu lebih mudah ataupun secara melalui laman web itu secara keseluruhannya. Okey. Uh, untuk laman web sosial, uh, media sosial mm -hmm. ya. Kalau katakan pencari kerja tu nak mencari kerja, bolehlah follow kami di EIS Perkeso EIS. melalui Facebook, Instagram dan juga YouTube. Kita ada macam-macam aktiviti yang kita kongsikan dekat situ. Kita ada juga laman rasmi Uh, utama kita Pekeso Pertubuhan Keselamatan Sosial di mana dekat situ ada informasi-informasi uh, mengenai apa faedah yang disediakan di bawah Pekeso mm -hmm. termasuklah juga sistem insurans pekerjaan mm -hmm. Mm -hmm. Hmm, itu dia. Yang di kaca TV Aa, Dan kita juga tadi. nak ingatkan kepada penonton kita jangan keliru di antara pekeso dan juga sokso. Sebab ianya adalah <laughs> Betul, benda sama. yang sama. Tiba-tiba Ra ramai hantar DM kat saya. Apa beza pekeso dengan sokso? Terkejut saya dengar soalan tu. Aa, dia cuma di di kan? Ya, <laughs> ya di Inggeris kan. dalam bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Itu saja. Baik, terima kasih sekali lagi kepada Cik Nur Nelisa Aika Abdul Ghani. Ataupun saya Mister panggil Nelly saja merupakan ketua unit promosi dan pemasaran perkhidmatan pekerjaan pejabat SIP Perkeso dari Putrajaya sebab saya ingatkan Pekesu di Jalan Semarang oh, di, di Putrajaya. Baik terima kasih lagi atas perkongsian dan juga saya mengharap anda mendapat manfaat daripada apa yang kita kongsikan daripada Belanjawan 2021 kepada khusus kepada Pekesu dan juga mereka yang kehilangan mencari kerja pekerjaan. dan juga yang kehilangan hmm. kerja. Namun kita berhati sekali lagi selepas ini kita bersama dengan Datuk Azrul Razie dalam v Asia. Namun kita berhati-hati seketika kembali selepas ini dalam persona XY. Serasi di hati.